Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua ni gamau kita. Jangan lupa subscribe boy. Subscribe tu penting boy. Pakai siapa wow betul. Okey boy. Lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua ni gamau kita. Saya lama tak buat video. Sebab tertentu lah. Sebab tertentu lah dah. Oleh kerana sebab saya modify saya punya ikin. Ikin ni kelemahan dia tak ada sound adapter. So saya terpaksa modify. Di mana dalam video sebelum ni ada modify kan. Jadi saya tambah saya punya lubang untuk microphone. Dan sekarang berfungsi dah. Jadi saya cuba lah, saya nak set dulu. Kalau ok, alhamdulillah lah. Itulah kelemahan ikin. Kalau anda nak beli ikin tu, anda kena terima lah. Yang korang kena edit video, record gambar satu. Lepas tu, korang punya sound kena record asing lah. Itu kelemahan dia. Sebab mic dia memang tak ada function pun. Korang tengok mic dia. Mic dia kecil je kan. Jadi tak ada function pun. Untuk motovlog lah, kalau untuk buat gambaran biasa boleh je kot. Tu pun tak apa-apa nak bet. Jadi korang dah research kat internet, korang tengok lah. Korang boleh buat sendiri je. Senang je. Tak susah pun benda ni. Jadi saya nak pergi, sebenarnya saya nak pergi beli wire. Saya nak beli wire dalam 2 meter untuk buat projek seterusnya. Jadi jom anda teman saya lah. Saya beli wire dekat sini je. Jauh-jauh tak kena je. Jadi beli dekat sini 2 meter dah cukup. Nanti kita sambung lah. Kalau mak kita banyaknya. Okay. Saya pun dah beli wire ada. Ini dia. Jadi saya ambil wire yang tebal sikit lah. Sebab tertentu lah. Tertentu lagi kan. Ada dia wire dia banyak size kan. Ada size 70, 40, 50. Jadi saya yang size 40. Sebab saya nak benda tu tahan lama kan. Kalau saya ambil benda tu rendah sikit, maknanya ni pin sikit. Jadi saya ambil wire ni 2 meter. Nanti kita balik rumah, saya buat projek untuk direct current DC lah. DC pada lampu. Bukan DC pada lampu sana pun. Saya ambil wire daripada saya dah research tadi. Nanti kita tunjukkan video lah sekarang. Nak cerita pun nanti korang tak faham. Ok, nanti kita sambung. Jom. Guana gamak buat kita. Jumpa lagi. Bagaimana sihat eh? Sihat lah ke, insyaAllah. Semoga dimudahkan segala urusan dah. Okey, hari ni saya nak terangkan untuk DC, direct current orang nak cakap untuk lampu depan, lampu belakang, ikut suka lah nak bubuh kat mana-mana pun. Okey, sekarang ni lampu daripada depan dia menggunakan AC ni daripada coil magnet lah, jadi mengeluarkan api untuk AC board ni, jadi dia kepada lampu. So keseimbangan lampu tu tadi bergantung kepada RPM. Okey, kalau RPM tinggi dia cerah lah, RPM bawah dia berkelip-kelip sebagainya kan. Jadi saya nak buat lampu ni terus kepada AC dan tak nak kacau lagi AC. Jadi sekarang kat sini saya ada multimeter. Multimeter ni beli dekat DIY je. Mudah je. Korang gunakan DCV20 kan? Korang gunakan DCV20. So korang cuba on switch. Tengok kan, saya on switch. Kita on switch dulu dan kita akan tengok. Nampak tak? Okay, dekat sini dia keluarkan cahaya. Okay, saya start dulu. Okay, 12.3. tengok saya rem. Jadi kenapa saya pilih di sini? Sebab di sini adalah yang terbaik untuk lampu depan lah. Jadi terpulang pada anda nak cari DC tu kat mana. Terpulang lah direct current sebenarnya DC tu. Jadi saya ambil daripada socket brake je. Socket brake ni datang dua. Korang nampak
sikit brake belakang kan. Ha, dia terus datang sini dua. Jadi ambil warna coklat. Jangan ambil warna hijau, hijau kuning ni. Ha, ambil warna coklat. Ni saya sealing pasal dia getah ni sampai sini je. Getah ni sampai sini sebenarnya bahaya. Ha, dia ada nampak dia punya besi dalam. Jadi bila kena body dia akan spark pada bateri lah. Untuk benda ni penting juga satu tip lah, supaya anda balut balik jangan bagi kena pada body. Sebab ni bila korang tekan brake, dia akan keluarkan api daripada DC. Bila bersentuhan dengan body, dia akan spark dan akan menyebabkan fuse anda, bateri anda putus lah. Kebiasaan bateri putus ni sebab benda sendiri spark. So korang balut, mungkin Yamaha tak sempat nak kaji bab ni. Dia dekat sangat dengan body. Okay. Lepas tak nak tegang bab tu lah, tu saja bagi yang kata bonus. Okay, saya ada pasangkan wire. Korang nampak eh, wire sambungan saya masuk dalam body, dalam ni lah, dalam dia punya sedang ni. Okay, terus ke atas lah nak cerita. Dan saya akan cable tight kan, macam biasa lah. Saya akan cable tight kan, pilih wire warna koko, korang masuk je slip macam ni. Kalau korang tak nak, nanti senang korang nak pelak cabut kan. Nanti ada orang komplain, abang lah apalah buat kerja kan. Jadi kita buat kerja mudah-mudah aja. Tak nak korang cabut, nak korang buat. Saya pun tak paksa korang ikut. Jadi kalau nak ikut, ikutlah. Tak nak ikut, sudah. Cuma saya bagi ajar bagi siapa yang nak buat. Kita kena test dulu sebelum kita buat video. Okay. Saya dah pasang macam ni. Mudah je. Tak perlu kat wire, tak perlu apa pun. Okay. Dan kita pergi ke step seterusnya lah. Nanti kita sambung. Baik, rewang eh. Okay. Saya dah pekat wire ni. Wire daripada switch yang saya buat on off untuk motor ni. Jadi kalau korang nak buat switch on off ni, korang pergi kat video di atas. Ada, saya dah buat video sebelum ni, lama dah. Jadi saya potong, saya nak ambil soket ni untuk wire koko ni. Jadi senang, saya boleh on off bila masa saya nak lampu tu menyala ataupun tidak. Kalau anda tak ada benda ni, jadi susah, anda kena tarik satu wire ke depan dan satu lagi wire ke belakang. Jadi pilihan masing-masing. Kalau anda nak buat mudah, ikut cara saya. Tonton video saya yang sebelum ni, saya buat soket on off ni untuk lampu ni. Jadi senang untuk anda bila masa saya anda nak on, anda nak off, terpulang pada anda. Kalau tidak, anda buat dua wire, satu wire ke lampu depan, satu lagi wire ke lampu belakang. Banyak kali kerja pada muka anda. Tak adalah, gurau je. Itu je lah, nanti kita sambung. Terima kasih. Okey, korang nampak kan, saya pasang macam ni je. Nampak tidak? Gelap eh. Yang koko daripada direct tadi, saya joinkan dua wire ni, saya masuk direct. Okey, dan dikeluarkan kepada lampu belakang dan ke lampu depan. Jadi lampu belakang ni senang, saya dah ada bunga wire. Sebelum ni saya buat switch kan. Jadi senang. Saya nak bleed off, saya bleed on. Jom kita pasang cover set. Nanti kita tengok putusan dia macam mana, bos. Jom. Okey, kita cuba start eh. Okey, dah pun selesai kerja hari ni. Tengok dia tak ada lagi klip-klip eh.
sebab dah direct current, orang panggil DC, yang kita pakai api daripada di brake tu je, senang je. Jadi anda boleh buat sendirilah. Saya dah ajar dah tu. Kalau kata menarik, berguna untuk anda, saya tak minta apa pun, cuma saya minta anda subscribe je, like, komen, share kepada kawan-kawan anda. Nanti insyaAllah saya akan 10,000 subscriber, saya akan bagi hadiah yang menarik lah sikit kan, untuk anda. InsyaAllah kita road to 10,000 subscriber. Terima kasih kerana support selama ni. Kita bertemu lagi di projek akan datang, insyaAllah. Kalau ada apa-apa cadangan ataupun benda yang saya perlu buat, boleh komen kat bawah. InsyaAllah saya akan pertimbangkan cadangan-cadangan anda lah. Itu sajalah kot untuk kali ni. Anda boleh cuba buat sendiri. Saya pun dah cuba dah ni. InsyaAllah selamat, tak ada apa eh. Cerah, memang cerah sungguh lah. Kalau ada apa-apa boleh komen kat bawah nanti. Okeylah. Kita jumpa di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik abang eh. Lacong. Jangan lupa subscribe bo. Kalau tak, malah nak buat video. Ngajuk lah. Boleh.